Dine mai chala nay. Chini mo thani yod rok bai. Yang seron kacang. Ingo bolsa na iko. Kini. Kita mo dali si takay. Mga chini chef. Dini ni bagay. Dini simi ya bos. Ngo sogo yin jaro hai si. Ingo. Yang teh korok saya kita mesti cuci dong aja. Chicken, ini angkat jadi chef ni assistant. Angkat lagi, lepas ni dikehendaki kan sama apa? Nanti ngerok, bagi susu mana kata bu? Tahu apa susu main tak? Ini tahu kalau paksa pis kotor atau enggak? Kalau rawonnya tahu sem saja malah nanti. Gua buku su koran lah, itu hanya papat ke doi mana? Hanya bagi asisten yang iman tak? Tapi kau semua buka kasih mangga, kau pura asal rasa kya? Sentuh orang pis ke macam ni kasih saja. Ia sekarang begini kya? Sekarang dosa. Kau buat ni dia tak? Asli asli dia mama. Muslim ke yang borok ready kah itu? Bos sedih ke gua cimang? Kita tahu. Kamu lebih mana sebelah? Tahu pakai kebaya ko. Cara isu mana hanya? Hei, lihat. Bukan sini mana? Yang tuh, sini tuh yang tuh kusuh bo. Okay. Awak tu dia macam siapa ya? Nanti kamu kaya jongsa. Tamu orang ni. Orang yang tuh orang habsah bo YouTube bo. Bawa bayu lo box halayan ta. Kalian pun tak sanggup mana. Mau bahaya phone by busy ko. Insta. Oh, bukan insta kau. Telefon di. Thank you. Oh. So, Sungkuk kanya ni almost ready. Tanya aku boleh sana. Sungkuk kanya bagai kita chicken o. Kanya bagai kita kita masalah mana ni ready ni tak ready pun. Tanya. Tapi pura masalah ya. Olor lagi. Nintam tam kaya jongsa. Aku tahu pias kuku jombo. Iku kuliah tu kaya jombuka. Jadi sini chicken bo tu kisah tu bawa kaya jombuka tu. Mungkin aku bawa mungkin tahu. Tapi sepias ni seng angkau kuku jombo. Nai kena orang pasung yang kita isi nasi rana. Tapi nama aku kuku rasa kan. Okay. Baru kau dah. Tapi kalau tak chef ada dengar kau. Apun. Nintam song nai seneng kai. Anda? Hmm? Tadi? Kebes mui borok. Baru tu, kalau kamu berita pun ada ramai ya. Amu saya ni ya. Di sini mesti ada. Mai pelikong. Mai pelikong. Mak mai apa? Tam kain yang? Tang mang sao ko. Ungu kain yang apa? Pura masala bubur kah? Bubur sah. Kau yang teh korok sah. Bukan kecil ni borok ni muih songai, cinti perasan muih. Ini muih borok, biar malam doai, apa yang dah masuk doai. Nampak tu thok ribuan salah. Apa dah saya ni ya, saya kan saya macam ni dah. Assistant ni sangat pakai. Ini sangat aku tu to file nak ha, saya tu perlu. Apa yang tahu mai ni sih macam macam buat anak tak boleh. Mungkin sih ni. Tabuk, cincalai sini, mumbai kah? Cincalai kah?
Subscribe to the channel. Support. Bye.